Hai hai, assalamualaikum semua. Apa khabar korang hari ni? Jumpa lagi kita ya di sini, di channel Zita Fiza. Menu tengah hari kita hari ni ialah nasi ayam glowing. Jom jom, mula masak. Rebus, perap dan bakar ayam. Masukkan 3 liter air. Tunggu hingga air mendidih. Bila air dah mendidih, baru masukkan ayam. Kat sini saya gunakan 3 ketul ayam potong besar dengan sukatan beras yang saya guna hari ni. Ayam kena seko ya. Kalau 3 ketul ni memang tak cukup. Rebus dalam 20 minit, api sederhana. Jangan lupa untuk terbalikkan ayam tu ya. Okey, bila dah terbalikkan, teruskanlah merebus hingga cukup masanya ya. Okey, sekarang ayam pun dah masak. Bolehlah angkat ayam tu dan toskan ya. Toskan lebih kurang 15 minit. Air rebusan ayam ni nanti untuk buat masak nasi dengan sup. Okey, yang ini ayam yang dah ditoskan selama 15 minit. Letak ayam dalam bekas. Masukkan 5 ulas bawang putih, tumbuk atau blend lah. 4 sudu besar sos tiram, 1 sudu kecil minyak bijan, 6 sudu besar kicap pekat. Bahan-bahan perapan ni nak lebihkan sikit pun tak apa, lagi sedap. 6 sudu besar kicap manis. Okey, gaul-gaulkan ayam bagi sebati. Lepas tu tutupkan bekas dan perap selama 1 jam. Setelah 1 jam ayam diperap, panaskan kuali, letakkan sedikit minyak. Tunggu minyak panas kejap. Bakar ayam dengan api perlahan. Bakar dulu 10 minit. Okey, setelah 10 minit boleh terbalikkan ayam tu dan bakar lagi 15 minit. Okey, setelah 15 minit terbalikkan, tengok dia dah cukup garing tak. Kalau macam tu dah okey lah tu. Okey, yang sebelah ni pula bakar lagi 10 minit sebab dia belum cukup garing lagi. Bila kedua-dua belah dah garing, dah nampak macam hitam-hitam manis sikit macam ni, boleh lah angkat. Okey, sekarang rendam beras dan masak nasi. Saya guna beras basmati ekstra panjang. Kalau nak guna beras biasa pun boleh. Masukkan 6 cawan beras, kemudian cuci. Okey, yang ini beras yang dah siap cuci. Rendam beras dengan 1 sudu kecil serbuk kunyit dan 1.5 liter air. Kacau-kacau bagi sebati dan rendam selama 20 minit. Okey, sekarang kita nak tumis bahan-bahan untuk nasi pula. Kisarkan 6 ulas bawang putih, 1/2 biji bawang besar dan 2 hiris halia. Masukkan juga 1 batang kulit kayu manis dan 1 kuntum bunga lawang. Okey, kemudian kita tumis dia sampai dia kekuningan. Masukkan juga 1 kiub ayam. Bahan tumisan dah masak, bolehlah angkat. Seterusnya, masukkan beras yang dah direndam tadi ke dalam periuk. Sebelum tu, toskan airnya dulu ya. Masukkan bahan-bahan tumisan tadi, 2 sudu kecil garam, 9 cawan air rebusan ayam, 1 cawan beras sama dengan 1.5 cawan air. Okay, 4 helai daun pandan. Okay, kacau-kacau bagi sebati dan bolehlah masak nasi tu. Sekarang buat sup kosong. Panaskan sedikit minyak dan tumiskan bahan-bahan ni. Tumbuk atau kisar ya. 4 ulas bawang putih, 1/2 biji bawang besar dan 2 hiris halia. Kacau-kacau-kacau, goreng hingga kekuningan. Okey, bila dah garing, dah kuning, bolehlah terus masukkan ke dalam kuah sup ya. Masukkan juga 2 sudu besar rempah sup. Saya gunakan brand Babas.
garam secukupnya. Okey, kacau hingga mendidih ya. Air ni lebihan rebusan ayam tadi. Kita jadikan sup. Bila dah mendidih dan rasa semua dah cukup, tutup api, masukkan sedikit daun sup dan daun bawang. Okey, sup pun dah siap, dah boleh hidang. Sekarang buat sos kicap pula. Panaskan kuali, masukkan air perapan ayam tadi. Kalau rasa sikit sangat, boleh tambahkan lagi sikit. 2 sudu besar sos tiram, 2 sudu besar kicap pekat dan 4 sudu besar kicap manis. Kacau, cukup sampai mendidih je. Yang sos kicap ni saya memang tak letak apa-apa bahan perasa pun. Sebab rasa dia memang dah padu. Sos kicap dah siap, dah boleh angkat. Sekarang masak sos cili pula. Panaskan kuali, masukkan bahan kisar, 8 batang cili merah, setengah biji bawang besar dan 4 ulas bawang putih. Masak hingga airnya kering sikit. Okey, air pun dah kering sikit. Boleh masukkan 4 sudu besar sos cili. Kacau bagi sebati. Kemudian masukkan 1 sudu kecil cuka. Dua sudu besar gula. Kalau pekat sangat, boleh masukkan air lagi sikit ya. Letak sedikit garam. Lupa pula nak letak garam. Okey, sebatikan rasanya. Okay, macam ni dah okey lah. Tak cair, tak pekat sangat. Dah siap, boleh angkat. Ulam-ulam saya letak timun Jepun, salad dan tomato. Okey, sekarang kita hiaskan dengan ayam glowing. Dah lengkaplah menu untuk tengah hari ni. Okey, sampai di sini saja untuk hari ini. Nasi ayam glowing. Selamat mencuba. Terima kasih kerana menonton sehingga ke penghujung video. Dan jangan lupa like, komen, share and subscribe. Jumpa lagi di video akan datang. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.